Setiap ibu yang melahirkan inginkan yang terbaik buat bayi mereka. Namun untuk menghasilkan susu ibu yang mencukupi untuk bayi mereka bukan sesuatu yang mudah. Apa pilihan si ibu dan bagaimanakah cara untuk menyelesaikannya? Ikuti kami dalam perbincangan isu berkenaan dengan kesihatan wanita di webinar Kul pada 11 Mac 2021 bersama dengan tetamu-tetamu yang hebat. Dinas Mokhtar, pengacara, selebriti dan usahawan. Suzita binti Wirjon, pengerusi dan pengasas Natalis Mothercare. Dr. Afida Suhana Awangsoh, pegawai perubatan ONG Hospital Umrah. Aisyah Ismail, jururawat laktasi KPJ Sentosa. Klik like dan follow Facebook page Cool FM sekarang untuk anda menonton webinar Mudah dan pantas, anda juga berpeluang untuk memenangi wang tunai daripada Cool FM eksklusif di Cool FM. Assalamualaikum salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton Haiza sekarang ini dalam webinar kul cool secara live tentunya di Facebook Cool FM ini antara edisi yang seterusnya kami nak berikan kepada anda dan sebelum kita nak bagi tahu apakah tajuk hari ini kami nak minta kepada semua yang menonton boleh terus share dan juga like uh, Facebook kami jangan lupa kerana anda juga bakal memenangi wang tunai secara eksklusif tentunya di Cool FM dan kalau anda nak komen nak share nak nak apa saja yang anda buat tu jangan lupa buat hashtag webinar cool okey dan untuk hari ini Haizan nak bawakan kepada anda dengan satu topik yang sangat menarik yang untuk kita kongsikan kepada anda saya kira ya sebagai uh, seorang ibu ya sebagai parents um, perkongsian yang sebegini memang patut untuk kita uh, berikan kepada semua yang menonton kerana ada juga di kalangan kita yang kurang pengetahuan ha, berkenaan dengan apa berkenaan dengan susu ibu versus susu formula okey jadi itu uh, topik yang kita bawakan kepada anda sekali lagi susu ibu versus susu formula dan kepada semua juga anda boleh tonton kami secara live di Facebook oh bulan okey baik jangan lupa untuk share dan juga like dan uh, kita nak beritahu juga kepada anda uh, nantikan soalan-soalan yang akan kita tanyakan sepanjang siaran webinar kul cool ini berlangsung jawab soalan peraduan di ruangan komen webinar kul cool kami okey dan kita nak perkenalkan tetamu-tetamu kita yang cukup hebat salah seorang tu memang rakan industri yang dah cukup lama saya nak kenalkan kepada anda ini dia seorang model seorang pelakon dan juga usahawan kelahiran Petaling Jaya memulakan kerjaya uh, di dalam bidang modeling seawal umur 3 tahun ya. Kecil lagi dah pandai cari duit ni. Bagus dia. Okey, seterusnya berbakat dalam bidang lakonan. Ya, pengacaraan takut juga kita ni. Dia sangat hebat dalam pengacaraan. Juga modeling dan pereka fashion ya. Dinas adalah salah seorang yang pertama di Malaysia yang memberi inspirasi dan pereka bagi pakaian bersalin yang mesra dengan penyusuan atau breastfeeding friendly jenama DNA by Dinas. Selain Dinas nursing attire atau DNA by Dinas, Dinas juga mempunyai jenama pakaian ready to wear one rug serta pakaian kanak-kanak berjenama shampoo. Okey, sekali lagi kita nak ucapkan selamat datang kepada Dinas Mokhtar. Dia bersama dengan kita. Apa khabar Dinas? Alhamdulillah. Alright. Seterusnya, bukan Dina seorang saja, kita ada ramai lagi tetamu iaitu bersama dengan Puan Suzita binti Wirjon, pengerusi dan juga pengasas Natalis Madakea. Kalau sebut pasal apa orang kata urutan, pasal jamu, penjagaan dalaman wanita, inilah orangnya. Memulakan kerjanya sebagai penanda rambut, tata rias wajah spa dan pernah juga menjadi penata rias wajah di sebuah stesen televisyen merupakan pemegang diploma dalam bidang kecantikan dari sebuah institusi tinggi di ibu kota memulakan servis perkhidmatan penjagaan ibu selepas bersalin secara bergerak menggunakan medium Facebook telah berkecimpung selama lebih 10 tahun dalam bidang penjagaan wanita selepas bersalin cukup berpengalaman juga syarikat Natalie's Mother Care Services and Beauties yang yang diasaskan telah ditubuhkan pada tahun 2018 mempunyai lebih daripada 70 orang konsultan berpantang iaitu confinement lady terlatih yang sedia membantu ibu-ibu ya. Selamat datang sekali lagi kepada Puan Suzita. Apa khabar? Khabar baik. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Baik. Okey, Waalaikumsalam. Ada lagi dua tetamu kita saya nak kenalkan kepada anda. Okey, bila berbicara tentang penyusuan, of course kita menjemput tetamu kita Dr. Afida Sohana Awangso, pegawai perubatan ONG Hospital Umrah. Mempunyai pengalaman 14 tahun ya dalam bidang ONG. Telah menimba pengalaman selama 20 tahun di New Zealand sebelum pulang ke Malaysia pada tahun 2016. Dr. Afida Suwana Awang Song mendapat kelulusan MBA CHB dari University of Otago, New Zealand pada tahun 2001 dan mendapat anugerah distinction dalam PGDIP Obstetrics pada tahun 2003 dari universiti yang sama. Kejap lagi nak tanya doktor betul ke saya sebut tu takut salah kan. Selain di, dari selain dikenali sebagai pakar dalam bidang ONG, Dr. Afida Suana juga dikenali sebagai setiausaha bagi medical tweet Malaysia, Medtweet Tweet My. Oh, follow ni doktor. Saya follow ni. Sangat bagus. Banyak info yang merupakan organisasi media sosial perubatan bertujuan memberikan informasi perubatan di Twitter dengan mempunyai 51 ahli pakar dalam bidang perubatan. Dan Dr. Afida Suwana juga merupakan salah seorang penulis buku Perang Melawan Mitos yang sangat popular itu yang diterbitkan oleh Matt Tweet MY. Baik, dan seterusnya kita bersama dengan Puan Aisyah Ismail, seorang jururawat laktasi dari KPJ Sentosa, merupakan seorang jururawat laktasi di KPJ Sentosa KL Specialist Hospital dan memulakan kerja kejururawatannya seawal tahun 1991 dan beliau mempunyai pengalaman selama 30 tahun sebagai jururawat, tak boleh tipu dengan dia. Okey, sangat berpengalaman telah berjaya melengkapkan 40 jam kursus kaunseling penyusuan ibu, dikenali sebagai salah seorang daripada 8 jururawat yang merupakan kumpulan sokongan ibu di hospital dan antara tugas puan Aisyah ya adalah dengan membantu memberikan ibu-ibu teknik penyusuan yang betul serta cara-cara menangani masalah payudara untuk penyesuaian. Okey, saya dah bicara panjang tentang profil dan bio data tetamu-tetamu kita. Sekali lagi, assalamualaikum selamat datang semua. Waalaikumsalam. Hai. <laughs> Waalaikumsalam. Hello yeah. everybody. Ya, terima kasih Sudi bersama dengan Haiza dan juga Kul cool FM tentunya untuk webinar Kul cool ni. Sebenarnya kan dalam, ialah uh, sebagai bergelar ibu bapa atau ibu lah. Kita semua ibu yang ada kat dalam webinar Kul cool ni semua ibu. Mempunyai pengalaman masing-masing dan pastinya saya rasa uh, topik yang kita pilih ni sangat-sangat uh, sesuai untuk kita kongsikan. Jadi, uh, pertamanya lah saya nak bersama dengan Dr. Afida. Ah, ha, Dr. Afida Soana nak tanya apa yang boleh kita bezakan sebab kita cerita pasal susu ibu dan susu formula. Ah, ha, kita takut ada orang tak tahu nak bezakan susu formula ah, ha, bolehlah bagi susu ibu ah, ha, bolehlah ataupun langsung tak ambil pot. Jadi nak tanya doktor, apa yang boleh membezakan antara susu ibu dengan susu formula? Silakan doktor. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kerana menjemput saya hari ini. Sebelum saya jawab soalan Haiza tu, um, tadi saya ada beritahu juga saya nak uh, tekankan sikitlah kita punya perbincangan hari ini kita jalankan secara terbuka ya. Walaupun sebagai seorang pegawai perubatan, sebagai seorang doktor, saya akan uh, kempen susu ibu lah yang terbaik. Orang Betul. kata breast milk is best. But ada satu lagi ayat yang saya nak ajar atau saya nak uh, perkenalkan yang fed is best. Hmm. Uh, jangan nanti sampai uh, apa terlampau nak susu ibu sangat, anak uh, sampai kebulurannya sebab ada kes-kes anak-anak yang datang ke bayi yang datang ke emergency department sebab uh, kurang hidrasi ya sebab hmm. ibu tak mau bagi uh, susu lain selain daripada susu oh, ibu. Lapa so, dan haus ya doktor Ha, sampai dehydrated lah kita mm -hmm. kata ya sebab mm -hmm. orang kata tak tak diberi minuman secukupnya. Yeah. So, susu formula ke susu ibu ni memang fungsi dia nak bagi hidrasi, bagi nutrisi ya kepada mm -hmm. uh, bayi untuk perkembangan. Beza susu ibu dengan susu formula ni terletak pada komposisi susu tu, mm -hmm. kepada uh, pencernaan susu tu dan juga kepada antibodi yang terdapat dalam susu tu. So bila kita bincang pasal komposisi, saya selalu cerita susu ibu ni memang Tuhan buat uh, sangat bagus lah sebab setiap hari susu tu berubah mengikut keperluan bayi tu untuk perkembangan dia. Contohnya susu yang pertama keluar ni puan Aisyah lagi terror ni ha dia pakai laktasi ya. So susu yang pertama keluar tu kita panggil kolostrum. susu sangat pekat ya. Uh, berwarna kuning walaupun sedikit dia penuh dengan protein ya. Banyak protein, uh, kurang lemak eh uh, dan cukup untuk mengenyangkan dan membantu bayi untuk membesar. Dan kemudian susu tu berubah jadi susu transisi, kemudian jadi susu ibu yang kita kenal yang putih tu. Hmm, hmm. Okay. Tapi tak doktor, tak doktor ada. sebelum ha. nak nak jauh sikit saya sebelum saya terlupa oh. yang first yang kuning tu berapa banyak yang keluar sebab doktor kata sikit sangat. Boleh mengenyangkan ke? Memang boleh kenyang sebab susu, baby ni masa mula-mula keluar perut dia kecil je. Hmm, hmm. Ah uh, so dia tak perlu susu yang sangat banyak. So selalu ibu-ibu macam oh susu tak ada lah apa tapi sebenarnya yang sedikit kolostrum tu hmm. cukup untuk bayi. Ah nice. uh, asalkan bayi setia kita panggil kenyang ah uh, dan ah uh, dan maknanya susu tu cukup lah. Ah mm -hmm. uh, eh. Jadi um, apa namanya uh, kolostrum ni dia juga menyalut usus bayi supaya tidak ada bahan yang tidak bagus diserap oleh usus. Ah hmm. uh, so tak ada teknologi dalam dunia ni yang boleh orang kata imitate atau mimik susu uh, tersebut. You know, Mati macam ilu, kita tengok boleh. kalau susu formula ada step one, step two, step three. Tapi dia untuk bulan-bulan, bukan hari-hari atau minggu-minggu perubahan dia. Yang kedua, dari segi pencernaan. Susu ibu ni, dia banyak mineral, banyak zat kat dalam dia. Tapi... Hmm. Um, dia mudah dicernakan oleh bayi. Uh, so dia ada, kita panggil sifat taksatif. So senang uh, untuk bayi mengeluarkan najis. Pun Aisyah kalau salah boleh atau terlupa pun Aisyah tambah. ya. Eh. dan uh, susu formula ni wala uh, tak tak boleh nak imitate. Satu kita tengok kalau ibu uh, bayi minum susu formula, najis dia keras sikit eh kadang-kadang bayi dapat constipation hmm. dan najis tu berbau. Uh, sebab dia tak boleh nak cerna susu tu. Hmm. Dan yang ketiga dari segi antibody susu ibu ni memang ada antibodi. Lebih-lebih lagi IgA dan lebih lagi dalam kolesterol tu ya. So yang boleh membantu mengurangkan risiko baby mendapat infeksi paru-paru, kerongkong, telinga dan sebagainya. Dalam susu formula ada bahan atau substance yang mereka masukkan untuk cuba mimik ni. Hmm. Tapi sebab susu formula tu sukar dicerna, dia tak dapat, bayi tak dapat sebanyak yang dia dapat dalam susu susu ibu. So tu perbezaan dia. Ah, tu dia panjang lebar dah doktor bagi tahu dengan kita dia apa dia beza bercakap. kan? <laughs> okey ni belum habis ada banyak lagi soalan nak tanya itu dia antara sikit lah ya eh, susu ibu bezanya dengan susu formula betul doktor cakap mana boleh tiga ya sebab itu kejadian semula jadi yang Allah dah bagi pada kita semua pada ibu-ibu bakal ibu ya dan uh, tadi uh, doktor ada sebut puan Aisyah dia memang pakar tentang benda ni semua kan orang dah tahu dah puan Aisyah ini seorang jururawat laktasi kan jadi kalau cerita yeah. pasal susu ibu ni kan bagaimana kita nak pastikan seseorang i, ibu itu mampu nak berikan susu kepada anaknya buat pertama kali contoh macam Aiza Aiza ialah okay. anak Aiza itulah satunya kan <laughs> Jadi pertama kali tu w, w, waktu selepas bersalin nak menyusukan tu Ada kalanya kita rasa emosi kita macam boleh ke tak boleh ni sebab kita tak pernah menyusukan bayi insyaallah kan? boleh tiba-tiba ha. so, dia nak kena uh, apa nurse cakap okey Aa, terus susukan baby dah time untuk susukan jadi macam mana kita nak pastikan kita boleh buat ni sebenarnya Puan Aisyah aa, sebenarnya aa, macam ni kita memberi pengetahuan awal semasa awal kehamilan hmm. dan sebelum kelahiran aa, sokongan pun sangat penting ia ya, uh, perlu aa, <laughs> dapat sokongan daripada suami atau ibu atau keluarga yang terdekat lah dan juga uh, ibu mungkin perlu uh, banyak membaca tentang penyusuan supaya uh, dia boleh memulakan penyusuan bila bayi dilahirkan. Uh, dan uh, masa di dewan uh, bersalin kita memang menggalakkan suami menemani isteri dalam proses bersalinah. Ya, yeah, sebab uh, dapat pada masa yang sama kita juga memberi uh, makan, minum dan kita memberi keyakinan kepada ibu itu uh, yang uh, ibu itu boleh menyusukan anaknya hmm. dan uh, sejurus selepas bayi dilahirkan. Oh, maknanya support keyakinan huh. yang kita? Support, bagi. yeah, Mata, support uh, keyakinan tu, ibu, tu sangat penting lah hmm. dan ibu kena ada pengetahuan lah uh, dia. Um, ada uh, pengetahuan tentang penyusuan ibu mm hmm majikan Selain yeah. daripada kita Memang bersedia Nak melahirkan tu Kena banyak membaca yeah. juga Sebelum tu ya Betul tak Bang Aisyah? Ya yeah, sebelum hmm. yeah. Kita kena ada Kemungkinan kita Pergi ke hospital-hospital hmm. Di mana jurawat di situ Ada memberi taklimat Tentang penyusuan hmm. Dan ada juga Ibu digalakkan Untuk menghadiri Ke kelas antenatal Bersama suami ah, Yang penting ah. suami Tolong ikut dia Jangan Nanti yeah. ajak teman Kat bilik nak bersalin pun Takut juga Tu mak payah juga buat tu kan. Ya. Yeah. <laughs> Memanglah uh, orang kata takut darah ha? Baik, seterusnya. Yeah, uh, kita nak bersama dengan Puan Suzita Wirjan. Ha uh, okey, yang ini kita nak tanya dia. Faktor kepada pengurangan penghasilan susu ibu sebab a uh, ialah bila kita dah bersalin, bila orang kata, eh tak ada susulah, apalah. Macam mana ini boleh terjadi? Agak-agaknya Okey, biasanya faktor pengurangan penghasilan susu ibu ni terjadi akibat kadang-kadang ada sokongan pada pihak yang terdekat. Contoh mm. uh, pada pihak yang uh, keluarga lepas tu uh, uh, ibu yang tengah uh, bersalin, yang baru lepas bersalin ni akan mengalami se-stress lah. Uh, maknanya lambat bila jadi stress tu akan membuatkan faktor uh, penyusuan uh, ibu tu kadang-kadang uh, terganggu. Okey. Maknanya okay. em emosi lah uh, tu kan? Betul tak Puan? Baca tak dengar? Emosi tu yang menyebabkan juga uh, penghasilan susu ibu tu terhenti. Mungkin? Ya yeah, betul. Mm -hmm kalau bila dia bila dia terlalu memikirkan okey cukup ke ah uh, saya ni menyusuh cukup ke uh, penghasilan susu ni cukup ke kepekatan susu ni cukup ke uh, nutrisi yang ah uh, baik uh, terima hmm. sebab uh, bila uh, i, uh, ibu melihat uh, pada penyusuan susu formula Susu formula yang mana turun dan uh, bayi itu senang menghisap mm -hmm. Manakala susu ibu pula agak macam bila dia tak nampak kan tak nampak uh, cara uh, pengaliran tu masuk ke dalam uh, mulut uh, bayi itu mm -hmm. jadi dia rasa macam tak cukup man, man, maka dia akan terbaca uh, macam uh, oh tak cukup rasa tak cukup tak cukup maka dia uh, akan membuatkan uh, pembangunan uh, penyusuan tu sendiri. Mm -hmm. Kalau kita cakap tak cukup yeah. tak cukup dia akan jadi tak cukup dia macam satu doa juga. Sebenarnya ha, betul tak? Dia ha? akan tak cukup. Mm -hmm. Ya yeah. sebab okay. gangguan tu sebenarnya mental daripada kita punya mental kita sendiri. Mm -hmm. Kalau kita baca kita kata rasa macam tak cukup lepas tu stres lepas tu nanti pengurangan susu tu akan terjadi kepada uh, bayi tu sendiri. Sedangkan kalau katalah uh, pada awalnya bayi tu minum dengan elok saja tapi gangguan dia daripada segi pemikiran dia yang membuatkan gangguan tu terjadi. Mhm. Mm Terlalu bermain yeah. dengan perasaan, betul tak? Baik, uh, kita yeah, nak tanya pada Dinas pula. ya Berke, Pendapat Dinas terhadap isu pemilihan. Okey, susu ibu dan juga susu formula. Ada kalanya macam Aizah kata tadi lah. Orang dia macam tak kisah sangatlah janji anak aku menyusu. Ataupun dia memang ada masalah emosi. Dia tinggalkan langsung susu susu ibu tu kadang-kadang sikit pun dia tak nak cuba bagi macam mana dinas isu pemilihan ni ada ada banyak uh, especially dinas berdepan dengan uh, banyak uh, apa um customers ya yeah. masa dinas ada kedai dekat curb dulu mm -hmm. um, customer tu sendiri dah plan tak nak menyusu oh sebab dia kata dia tak nak Bentuk payudara dia berbeza. Eh hey, boleh berubah ke? Dia tak nak. Ah ha, dia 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 dah plan dah awal, awal itu pun dia dah siap plan dia kata dia tak nak normal birth dia nak cesarian. Hmm. Ada orang macam tu. Dia pentingkan badan dia daripada uh, kebaikan susu ibu untuk hmm. bayi tu sendiri. Mm -hmm. Jadi it's all mindset daripada seseorang individu tu. Kita tak boleh nak push dia pun. Tapi walaupun kita bagi tahu dia actually you know is anti-cancerous, um apa yes you sayang your body, but mm -hmm. you also um sayang dengan your kesihatan kan. So mm -hmm. I bagi dia dalam bentuk benda-benda lain lah. Mm -hmm. Bukan dari bentuk um rupa paras rupa okey mungkin payudara dari you akan berbeza ke apa tak hmm. tapi I bagi dia information tentang apa you akan dapat benefit bukan daripada kepada baby saja tapi to yourself as a mother ah hmm. uh, tu yang dia orang terbuka sikit minda macam oh ya ke oh ya ke macam oh anti cancer you know you wouldn't want to. benda ni memang orang lain tak akan dapat orang lelaki tak boleh nak menyusu betul kita perempuan menyusu and it is anti cancerous for us So, prevent us from getting um, apa daripada da dapat uh, insufferable. Hmm. So, benda-benda tu yang macam, oh baru terbuka sikit mata diorang. Itulah. Jadi, um, bagi Dinas, that's why I started the campaign lah masa dulu um, sebab ramai yang tak tahu uh, kebaikan susu ibu tu dan ramai yang tak mempromosikannya um, the way that it should. Sebab um, uh, susu formula punya advertisement di TV menjanjikan bulan bintang. <laughs> Jadi kita sebagai um, apa, um, advocate untuk uh, uh, susu ibu ni kita tak boleh nak letakkan kita punya commercial kat TV pula kan. Mm -hmm. So I thought okay sebagai selebriti pada ketika itu memang um, tengah sibuk. Dinas ambil keputusan untuk mempromosikan bukan sahaja dinas punya baju menyusu but mempromosikan susu ibu supaya orang tahu akan kebaikannya bukan sebagai um um, um untuk kepada, bagi susu terbaik kepada anak sahaja tapi uh, kebaikannya uh, daripada seorang ibu yeah. bila kita menyusu apa yang kita dapat Hmm. Um. maknanya so, itulah bila dinas kata macam tu tadi doktor Puan hasya dan Puan Su risau juga kita yang ada wanita yang begitu dia lebih mementingkan bentuk badan dia bentuk payudara dia risau akan berubah um. tak tahulah mungkin nak jaga badan 24 jam tapi tanpa ialah memikirkan uh, kesan dia terhadap anak ya sebab saya rasa Benda hmm. ni bukan kesan masa uh, yang pendek tu Sebenarnya so, jangka masa panjang juga hmm. kan Tapi saya setujulah hmm. kalau it dengan Kurang pengetahuan lah ha. uh, Sebab kalau susu ibu ni sebenarnya Kalau kata nak jaga bentuk badan Menyusu ni macam lari mereton ha. Setiap Betul? kali kita menyusu tu Berapa tahun susu tu dia bakal Bakal lah impact actually Betul. Uh, yeah. So dan macam um, Dinas kata tadi It, it is actually protective What's the mother daripada hmm. dari kanser uh, payudara dan juga kanser ovari. Hmm. Dari osteoporosis, ya uh, tulang reput. So banyak hmm. uh, apa ni kebaikan kepada ibu. Cuma kita hmm. perlu keluarkan kat luar tu pengetahuan ni supaya semua orang hmm. is educated lah about it. Yeah. Yeah. And, And then mengecilkan rahim juga kan doktor? Uh, ah so the dia. more you breastfeed, Cuk. the more ah uh, ke rahim. rahim mm -hmm. Dan bila dia dah kecut rahim then you you can go back to uh, uh, working out. Tapi kalau you macam mengharapkan benda daripada luaran je, tapi dalaman you tak fix. Mm -mm. So, so you exercise lah macam mana pun, you akan dapat Yang lain pula. Yeah. Seperti you punya pelvic floor um, issues which is like Very serious, tapi ramai orang yang tak tahu. Mm -hmm. You know, mm -hmm. kita tak tahu macam mana nak, nak um, apa uh, prevention pelvic floor tu depan beranak. Actually, kalau cesarean ke atau normal birth, jatuh, it lah. will you you ah uh, it will jatuh. Then you have to know how to to exercise then um, to strengthen it balik. Mm. So menyusu is the best for for apa ni um that part of um recovery. Ya dan yeah. salah satu proses uh, Secara semula jadi untuk merancang Keluarga yeah. juga betul tak doktor Betul menyusu hmm. um, ibu ni adalah Salah satu perancangan keluarga but not the most reliable Okay Yang mana tak faham boleh tanya not Soalan di Facebook ya? <laughs> Baik kita akan teruskan lagi Uh, bersama dengan Puan Aisyah Nama Puan Aisyah kat sana tadi Dia dengar je kan Puan Aisyah sebelum saya Nak pergi ke soalan yang ada Kat dalam uh, kita punya iPad sekarang ni Saya nak tanya pada Puan Aisyah Masalah kepada ibu tu Adakah benar Tak tahu ni mitos ke Ataupun fakta Saiz payudara tu Memainkan peranan penting Maknanya uh, Kalau besar susunya banyak Yang kecil susunya sikit Betul ke? Uh, tak Tidak tak semestinya hmm. Uh, payu saiz payudara tidak bergantung pada banyaknya susu atau hmm. sedikitnya susu. Hmm. Uh, yang kita tahu uh, susu ni yang pertama memanglah ibu tu kena ada keyakinan, ada ilmu uh, tentang penyusuan dan ibu tu mesti sentiasa uh, berfikiran yang uh, positif. Maknanya dia yakin dia ada susu. Hmm. Uh sebab memang Allah Taala tu bagi setiap ibu yang melahirkan bayi susu tu cukup untuk bayi mereka. Mm -hmm. Maknanya ha. memang ada Pasal tak ada masalah. Tu tidak? Yeah. Mhm. Size doesn't matter ha. lah tu betul lah tu doesn't kan. Doesn't matter. Ya. Okay. Yeah. <laughs> Baik. Ha ah. Ha -ha. Lagi satu ada juga yang kata hmm. masalah dengan okay. nipple tu. Dengan puting niple. susu tu. Ha ah. -ha. Bagaimana? Oh, nipple. Ha -ha. Nipple pun sebenarnya susu itu pengaliran susu itu ha, di mana ha, dia bukanlah daripada nipple dia hmm. daripada tumpukan hitam ataupun kita panggil areola hmm. so pelengkap pada bayi masa mula penyusuan tu sangat penting hmm. ha jadi uh, nipple tak ada masalah walaupun kita mempunyai nipple yang ke dalam orang kata inverted ke apa mm -hmm. still lagi boleh menyusukan bayi mereka mm -hmm. okey itu Aa. semua itu semua mitos-mitos lah. jadi kena kena yes. tanya dekat doktor perang melawan Aa. mitos ya kejap lagi baik yeah, lagi satu Aiza nak tanya betul ke okay. rasa susu ibu yang bayi terima itu dipengaruhi oleh pemakanan ibu contoh kita suka yeah. makan masak lemak cili api anak pun dapat yang sama yeah. juga betul ke puan Aisyah ha. Ya yeah, betul. Oh. Uh, memang susu ibu tu uh, rasanya mengikut pemakanan apa yang ibu makan. Uh -huh. uh, oleh itu ibu haruslah makan makanan yang seimbang uh -huh. dan yang berkhasiat. Contoh kalau ibu tu minum kopi, macam biasanya ibu memang suka minum kopi. Uh -huh. Okey dia boleh mengambil kopi itu, tapi dalam kuantiti yang sedikit yeah. ataupun selepas penyusuan ah kerana kalau dia ambil sebelum penyusuan apa akan berlaku baby itu akan aktif dan sukar untuk uh, tidur Aa, dia sangat aktiflah oh, sebab kopi mengandungi kafein hmm efek dia apa yang kita rasa sama macam Aa, baby kita pun tak boleh tidur yeah. baby pun tak boleh tidur ya yeah, betul hmm. tapi kalau memang ibu tu gemar boleh dengan syarat selepas penyusuan atau kuantiti yang sedikit hmm okey jadi hmm. pemakanan tu mempengaruhi lah untuk bayi ya, yang betul. menyusu ya. Okey baik buat ya, Puan betul. Suzita. Kita nak tanya pengambilan milk booster ni. Dan juga mengurut semasa tempoh berpantang. Dapat membantu ibu menghasilkan susu. Maksudnya dia ada pemakanan tambahan kat situ. Betul ke Puan? Dengan adanya apa? Makanan tambahan. Okey okay, pengambilan hmm. Okey, pengambilan milk booster memang dapat membantu menghasilkan dan menjadikan susu ibu lebih berkualiti, mm -hmm. berlemak uh, dan mempunyai kandungan nutrisi yang uh, uh, baik. Jika kita ambil makanan-makanan yang berhasiat seperti sayur-sayuran yang hijau, buah-buahan yang boleh dimakan semasa dalam berpantang, uh, tidak mempunyai. Kilah uh, ini sebab kita dalam confinement kan mm -hmm. uh, tidak mempunyai angin uh, kandungan yang berhasiat uh, dia agak uh, dia akan membantu untuk pertumbesaran uh, bagi otak bayi mm -hmm. uh, pembesaran uh, untuk bayi itu sendiri supaya uh, lagi bertambah uh, uh, sehat lah. Uh, lepas tu mm. uh, untuk yang buat urutan tu dia tidak uh, membantu untuk uh, Meng, uh, mempunyai kandungan nutrisi yang sihat tapi dia membantu untuk melancarkan pengaliran susu itu sendiri hmm. uh, dan melancarkan mana yang uh, mana yang saraf-saraf saraf yang tersumbat uh, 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 jadi pengalirannya akan lebih Uh, lancar dan tidak tersangkut-sangkut lah, maknanya itu sumbat lah. hmm. lepas tu satu lagi kadang-kadang uh, ada di uh, contoh dekat klinik-klinik uh, kesehatan ibu uh, mengandung ada menyediakan kursus-kursus uh, uh, seperti untuk macam mana penyusuan susu ibu yang bagus jadi ibu-ibu uh, sepatutnya disarankan untuk pergi mengikut jadual yang ditetapkan oleh klinik kesehatan tu, uh, tersebut yeah. sebab dekat sana dia ada ajar, ajar untuk bagaimana cara membersih sihkan uh, puting ibu itu sendiri. Hmm. Contoh uh, kata bagaimana cara pencucian dia menggunakan a uh, kalau dululah saya pernah pergi dan a uh, cara dia a uh, beli berus gigi yang uh, yang medium punya tak ada terlampau keras, tidak terlalu lembut. So dia akan caranya kelopakkan dia benda tu dan dia akan cuci slow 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 untuk mengurangkan daripada daki-daki uh, yang hmm. tersumbat Ah lepas tu ada macam blackhead yang ada yang melekat dekat dalam puting ibu tu yang mengakibatkan kadang-kadang keras dan susah untuk keluar. Hmm dia macam scrub juga. Ah, ada juga rasa tu juga dia. Hmm. Dia macam scrub yeah. juga eh puan eh? Lebih kurang macam scrub. Ah ya, yeah. hmm. dia ada sebab Ah Dia macam ada benda yang blackhead tu Yang mm -hmm. keras daki tu kan Bila mm -hmm. kita sabun-sabun kita mandi Kadang-kadang kita tak perasan Sebab benda tu Kita sendiri tahu kan Macam mana puting aa, ibu tu mm -hmm. aa, Dia aa, akan menjadi tersumbat Maka lama-lama sabun-sabun tu Daki tu akan keras And then sepatutnya se, aa, Sepatutnya kita sebagai seorang ibu Kena tahu sebelum dan selepas mm. Ibu menyusukan tu harus dicuci kena jaga higiena lah, tak kalah kita mandi-mandi kadang-kadang bila kita tak jaga kita tak cuci betul-betul jadi dia akan tersumbat mm -hmm ah dan baby tu akan sedut lah. ah sebenarnya yang disedut tu adalah daki sabun tu semua jadi hmm. ah pengaliran susu ibu tu tak lancar lepas tu dengan urutan tu juga dekat klinik-klinik telah orang pun ada ajar juga cara bagaimana untuk ah buat urutan aa, pada peringkat awal tujuh bulan semasa dalam mengandung hmm, hmm. okey jadi aa, aa... supaya aa, memastikan ada keluarlah lah hmm. aa, dia punya cecair tu sendiri sesuai eh? banyak cara sebenarnya dan kali ni Aizzah nak bersama dengan Dinas. Uh, satu saya puji. Uh, sebab Dinas seorang selebriti. Yang kita tahu kalau selebriti ni hmm. Dinas. Kita buat apa saja orang pandang. Betul tak? Orang tengok kita. Kadang-kadang kita buat yang baik-baik hmm. ni. Uh, dia tengok. 지요 yang tak baik itulah yang dipandang besar kan tetapi sebagai selebriti tanggungjawab yeah. yang dinas lakukan tu memang harus dipuji kerana dia telah memberikan awareness kepada ibu-ibu yang sebelum ni takut tak nak jelah dia sedari awal tadi mm. dah kongsi tak nak susukan bayi sanggup sebab nak mm. jaga bentuk badan dan sebagainya jadi apa kita mm. boleh lakukan pada pasangan dalam isu ini ah ha, pada suami sebab kadang-kadang Ibu ni Memang perlukan sokongan Suami paling dekat lah Dinas tu tak Siapa hmm. lagi hmm. Betul Mak mentua Yes eh, Cakap <laughs> <ma>. <laughs> Sebab ada banyak Isu yang macam Mereka tengok kan hmm. ada support Daripada Sebab kita duduk Let's say For instance Orang-orang yang duduk Dengan mak mentua hmm. Dia tak ada support Daripada mak mentua dia Sebab apa dia, Mak mentua dia Jenis yang tak pernah Menyusut uh, Anak dia dulu Dia jenis yang macam Alah Mak dulu tak ada Menyusut-menyusut Elok je korang sihat mm -hmm. uh, apa okey je uh. so benda tu yang akan trigger macam okeylah, tak apalah ikut je lah mak mentua ah uh, mm -hmm. macam tu so for me parents yang ada kat rumah mak mentua kira lah, parents ke mak mentua you ke yang itu um i banyak juga uh, promote um, make sure create awareness memang mak cik tak pernah menyusu dulu mm -hmm. tapi mak cik kena tahu kebaikannya dan apa apa kebaikan yang um cucu makcik akan dapat dan juga menantu makcik yang akan dapat. So benda tu um, is very important sebenarnya and daripada husband tu sendiri pun sangat penting sebab yang paling dekat kan. Dan tapi pada waktu yang sama jangan pressure dia sangat. Maknanya macam you have to breastfeed the baby. I don't care. I'm not gonna buy formula. You breastfeed. So yang itu akan pressure kan dia pula. Ha. Sebab apa dah lah dia penat Kan dah lah dia macam tak cukup tidur dan sebagainya mm -hmm. Jadi para suami punya sokongan uh, Bukan dengan pressure orang No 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 you have to pump Oh no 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 You have to make sure you punya susu banyak Tapi you akan um, uh, spoil dia dengan benda-benda yang macam uh, Mendorong kepada penyusuan ibu Bagilah pump bagus Atau google lah Oh sayang This pump kan it's actually better sebab this one uh, uh Sekarang ni ada ada wireless Ah, so pakai, uh, pakai bluetooth je. So saya dalam kereta pun boleh boleh pump kalau hmm. nak pergi kerja. Hmm. So this is how you support, you know, dari segi um, macam mana nak meringankan lagi beban seorang isteri yang tengah menyusukan anak tu. Besides that, you motivate dia lagi. Macam, hmm. okay, tak apa, it's okay. Uh, hari ni dapat je, it's okay. Uh, you don't have to be stressed, you know make sure that uh, you dengar cakap pantang lady you. Tak apalah masa tengah urut tu tak apa I jaga baby. Uh, oh, ah baiknya suami oh, macam apa. tu bestnya kan. Ya. Yeah, so, <laughs> yeah. Sebab bila dalam pantang tak ada di, apa tak ada uh, kacau daripada baby daripada siapa-siapalah kan hmm. makan cukup orang pantang pun masih tengah lakukan dia punya proses uh, urutan dan sebagainya dia dapat relax hmm. dalam masa beberapa jam tu dia relax dia concentrate pada diri dia saja yeah. uh, dia dah pump susu siap-siap sebelum tukang urut datang lepas tu tukang urut datang urut-urut dan sebagainya tunggu dan sebagainya bila dah habis tu dia rasa fresh hmm. bila dia rasa fresh tu satu hari tu dia walaupun semalam tak cukup tidur terus hilang sebab dia dah Refreshkan badan dia Itu sebab Very important for you to pantang yeah. Bagi orang-orang Modern kat luar sana Untuk tak berpantang Dia akan stress Bila dia akan stress Dia tak jaga badan Dalam pun akan rasa Macam uh, Tak sihat So dia Susu kurang lah So mm. and then Tapi tak semua uh, Fortunate Tapi That's why Husband tu Sangat penting Untuk uh, Menengahkan ke, apa kepentingan apa tu uh, bukan saja apa ni uh, berpantang dengan sel tradisional 100%. Ah hmm. uh, jangan macam alasan kita ay lah ini kita kita ni modern. Ah uh, so itu itu pun akan uh, menyebabkan susu kita kurang dan susu kita kita macam tak payah tak minum susu hmm. juga sebab you are too modern you tak fikirkan pasal um, back to our old tradition dulu hmm. kan orang dulu-dulu kena pantang hmm. kena pakai stocking kena pakai kain kat rumah benda tu semua ada reasons Bukan hmm. macam Saya buat je hmm. So Maknanya... Benda tu yang dia nak banyak Banyak educate orang Ya Sebab Apa ni oh. Macam Isteri pun dah tahu Dia pun banyak membaca Dan bila ada suami Yang begitu hmm. Rasanya ialah dalam keadaan kita tak cukup tidur ibu-ibu saja yang tak tahu yang tahu cukup, tak cukup tidurnya kita tu macam mana ya ha jadi yeah. ke kepada bapak-bapak yang sedang menonton sekarang ni secara live di Facebook cool FM ni kita nak ucapkan tahniahlah kerana uh, memberi yeah. support yang sangat baik kepada pasangan anda okay? baik seterusnya yeah. kita nak pergi ke doktor doktor sebelum sebelum saya nak ke soalan ni doktor ada soalan daripada Facebook doktor dari ibni syeh Ah, lelaki ni yang tanya ni dia kata bagaimana untuk meneruskan penyusuan eksklusif selama 2 tahun. Adakah penggunaan milk booster berkesan nak kekalkan atau kita kena tambah penghasilan susu ibu? Bagaimana doktor? Okay, sebenarnya bila kita bincang eksklusif breastfeeding ni, hmm. Kementerian Kesihatan Malaysia, American Academy of Pediatrics dan uh, apa ni World Health Organization ya, hmm. sarankan eksklusif breastfeeding 6 bulan sahaja. Selepas 6 bulan tu kita tak panggil eksklusif breastfeeding lagi sebab kita dah ada makanan tambahan. Dah campur. Ya. Yeah. So uh, kita dah campur ya, yeah. dah ada makanan solids lah ya. Yeah. So after 6 months uh, susu ibu ni adalah pelengkap. So tak ada masalah untuk sambung susu ibu selama 2 tahun sebab susu ibu ni dihasilkan on demand. Selagi ibu menyusu, selagi banyak sebanyak mana ibu menyusu, anak hisap banyak itulah. Susu ibu ni akan dikeluarkan. Mm -hmm. Kalau ibu berhenti susu, okay, atau menghasilkan susu, kalau kita berhenti pam dan sebagainya, susu tu akan berkurangan. Lama-lama akan hilang sendiri, ya, habis mm -hmm. sendiri. Sebab dia uh, dibuat on demand. So kalau nak teruskan susu selama dua tahun memang uh, digalakkan. Tapi selepas enam bulan kena ada makanan pelengkap, ya. Mm -hmm. Mm -hmm ada tambahlah sedikit kat situ kan maknanya kalau eksklusif. So, tadi tanya pasal hmm. booster booster hmm. Se selalunya saya terangkan kepada um, apa ni klien saya uh, booster secara natural dulu so hmm. pemakanannya kita panggil galak tengoknya makan yang boleh menambahkan susu macam lobak putih alfalfa um, apa nama ni oats ya hmm. um, apa satu lagi? Apa lagi lah puan Aisyah? Lupa dah. Makanan-makanan <laughs> boleh menambahkan penghasilan. <laughs> Makanan yang kaya dengan protein lah. macam kekacang. Ah, kaya dengan protein, kaya dengan protein. Hmm. boleh membantu. Tapi pada masa yang sama juga, uh, ibu tu haruslah berfikiran yang uh, positif. Dia kena yakin. Uh, ah, dia suami memang sangat penting pada family yang seisi rumah pun sangat penting. Uh, dapat membantu penghasilan yang banyak. Hmm. Ah, ya, kena kalau rehat, makan minum uh -huh. secukupnya kalau ya, ibu minum secukupnya makan tak kurang susu kurang uh, ya, kalau sebab rehat, susu kurang ya sebab uh, jika ibu tu makan makanan yang berkhasiat uh, tapi tidak disertakan dengan pemikiran yang positif hmm. pun uh, boleh menyebabkan uh, pengesilan susu Betul. sebab uh, dia kena datang together nya ibu ada keyakinan support yang kuat dari family member mm. uh, makan makanan yang berhasiat very rich with the protein minum banyak air and uh, kerap uh, menyusukan bayi mm. itu dapat membantu menghasilkan meras susu yang sangat lancar mm -hmm. the more you pump mm. the, the more you empty it the more, milk the more dia, dia, dia dia akan hmm. yes, dia akan double on yeah. demand the yes. more you pump yeah. the more yeah the, uh, betul Kena sentiasa aktif. Mm. Tapi itulah macam yeah. puan Aisyah kata tadi lah. Kena balance. Yeah. Kalau makan jaga yeah, tapi emosi tak boleh control. pun, ah. tak boleh nak produce pun. juga. Kan? Ya. Yeah, tak boleh nak produce. Hmm. Ah. Baik. So, untuk oh, yang lupa. di luar sana tu kalau balik daripada kerja ke balik daripada mana ke janganlah balik terus tanya bayi tu dulu tanyalah keadaan ibu tu yeah, dulu betul. atau bawa sesuatu bunga ke coklat sebab itu kita aa, apa adalah sokongan aa, dari segi mental so bila aa, dapat sesuatu daripada ibu tu mendapat sesuatu daripada orang tersayang dia lagi wah senonoknya yeah. so aa, dapatlah aa, apa uh, keyakinan yang tinggal pengasuh susu yang lancar. Hmm. Itulah bila dah hmm. ada baby balik-balik <laughs> jengok <laughs> baby tak <laughs> nak jengok kita. Iyalah <laughs> kadang-kadang <laughs> uh, International yeah. Women's Day. Itu ah. juga kita, kita, kita mm. dah ada International Women's Day. Yes. Sebab apa? Yeah. Di punya perjuangan sebagai wanita ni macam macam. Mana yeah, betul. Mana nak pasal hormon lah. Mana <laughs> nak kena uh -huh, pasal positif lah. Pasal anak mm. lah. Pasal susun -susu lah. macam ni. Yeah. Betul. yeah. <laughs> okay. Baik. Kita akan teruskan lagi soalan kepada Dr Afidah. Ah, uh, doktor, bila sebut susu formula aje, of course, orang akan cakap gula dia tinggi kot. Bang, kalau kalau kita tengok iklan Uh, kebanyakannya ada juga yang promosi kata uh, Tanpa gula uh, Adalah bahasa-bahasa saintifiknya Macam kita ni tak tahu kita beli je Kita rasa susu ni anak kita minum Flavor ni yang dia okey Kita on je Macam mana doktor? Okey sebenarnya Susu ibu pun banyak gula ya Tapi gula dalam susu ibu adalah sukros hmm. Dan tadi kita cerita macam mana susu ibu ni senang dicerna Ya yeah. eh? Dalam susu formula Um, gula yang digunakan kebanyakan sukros juga. Uh, sorry kita dah balik tadi. Dalam uh, ibu ni lactose. Hai, okay. dah uh -huh. doktor dah suruh macam nilah. <laughs> uh, so, Okey, susu ibu lactose. Susu Ibu ni gula dia lactose hmm. tapi susu ibu ni mudah dicerna. Hmm. Dalam susu formula pun dia guna lactose. Lactose yang digunakan adalah corn syrup. Hmm. Tapi corn syrup ni dah FDA approved lah. Cumanya, ada Um, berapa yang dia masukkan ya dan ada juga formula yang tambah sukro sebab nak bagi sedap hmm. nak bagi manis supaya uh, apa ni budak lagi suka hmm. so actually ada research ya uji kaji yang dijalankan dan diterbitkan dalam British Dental Journal Februari 2020 uji kaji itu merangkumi 11 negara dan 212 formula ya brand formula hmm. daripada uji kaji itu lebih daripada 50% uh, 50% formula yang ada di luar sana, kandungan gula dia melebihi apa yang disarankan oleh pakar. So menakutkan sikit lah kan. Hmm. Uh, yeah. So dan ada, so bila dia kata lebih tu lebih daripada gram per 100 mil. Dan ada yang sampai lebih daripada 7.5 gram per 100 mil. Which is almost like berapa sudu uh, besar gula. Okay. So pendek kata bukan semualah macam tu cuma kita kena berhati-hati bila kita nak kalau formula to D diperlukan hmm. kena berhati-hati dalam memilih make hmm. sure baca label berapa kandungan gula dia mungkin uh, minta pendapat pakar ya hmm. mungkin ada susu yang uh, dia orang biasa yang dia orang tahu apa komposisi dia okay. saying that um, bayi ni semua lain-lain ada yang okey dengan susu ni tak okey dengan susu ni ya hmm. cuma kena berhati-hati jangan ambil yang susu uh, gula berlebihan itulah. Hmm. Tapi kalau doktor cakap tadi, kalau dah terlebih tu menakutkan, apa kesan dia kepada bayi doktor? Adakah bila kita nampak bayi tu sihat, maknanya dia sihat. Maknanya semangat. Oh minum susu apa ni? Wah bagusnya. Kan selalu macam tu kan? Jadi kesan pada bayi tu apa? Adakah obesiti doktor? Kesan tu adalah kesan jangka panjang. Kalau hmm. uh, kita biasakan bayi dengan benda yang manis, ya, banyak gula, hmm. dia akan mahu benda yang manis dan bergula untuk jangka masa panjang dan boleh menimbulkan masalah jangka masa panjang dari segi obesity dan sebagainya lah hmm. tapi dari segi bayi ni kalau kita tengok actually susu bayi yang minum susu ibu dia lagi kental ah. uh, lagi comel <laughs> okey sebab yes, you are thinking about long term effect lah ya hmm. Jadi doktor bila bayi tu mencapai usia di mana dia boleh aa, makan solid food, maksudnya kalau tadi doktor kata enam bulan solid food yang bagaimana aa, dan kita nak tahu juga kalau aa, si ibu beri bayi susu formula saja sekiranya bayi tersebut tak mahu terima makanan lain, tak ada makanan tambahan yang lain, memang susu je lah sepanjang dua tahun tu contohnya. Kalau berdasarkan tadi saya dah cakap saranan daripada Kementerian Kesihatan hmm. WHO dan uh, apa ni American Academy of Pediatrician memang selepas uh, dalam uh, usia kandung uh, usia bayi 6 bulan tu yeah. kita kena tambah makanan pelengkap. Hmm. Ada bayi yang awal sikit dia 4 ke 6 bulan, uh, ada yang 4 bulan, ada yang 5 bulan, tapi saya sarankan bincang dengan doktor ya sebab hmm. kalau terlalu awal pun boleh menyebabkan masalah kepada bayi sebab ada bayi yang dapat constipation dan sebagainya. Hmm. Selepas 6 bulan yeah. atau enam so, bulan ke atas tu memang kena bagi makanan pelengkap. Selalunya kita ajar untuk uh, perkenalkan satu persatu. Mungkin macam perkenalkan uh, kalau orang Melayu kita, dia selalu kenalkan air nasi dulu. Ah. Uh, hari dua air nasi nampak okey, baru bagi uh, apa ni, puri uh, carrot. Tapi puri carrot saja 2-3 hari. Kenapa kita bagi yang sama uh, untuk beberapa kali tu sebab kita nak pastikan bayi tiada um ni apa ni mm -mm. terhadap makanan yang kita berikan tu tu mm -mm. yang pertama. Okay. Yang kedua kalau kita tak perkenalkan bayi kepada makanan pelengkap atau solid ni, kajian menunjukkan yang bayi nanti akan lebih cenderung untuk dapat alahan ya atau alergi kepada makanan. Mm hmm. Ah uh, so juga perkenalkan Uh, dan tak kita pun kena, kena ingat Makin besar dia perlukan zat-zat lain ni mm -hmm. Ya so perlu zat-zat lain ni So jangan bagi susu formula sahaja Perlu diberi beri uh, makanan pelengkap ni ya? yeah. Okey baik saya uh, nak tanya terus kepada Puan Aisyah Dalam pemilihan susu formula Bagaimana kita okay. nak pastikan Susu yang baby ambil itu okey atau tidak Sebab ada kalanya dia tak okey dengan yang uh, apa susu lembu ada yang okey dengan soya, ada yang ada macam-macam ni. Bagaimana kita nak tentukan? Okey, di mana uh, susu ibu, sebagainya yang kita tahu, susu ibu adalah yang terbaiklah buat bayi. Tapi untuk susu formula ni, jika bayi itu mengambil, dia tidak mengalami muntah, cirit-birit mm -hmm. atau batuk berkahak selepas penyusuan, uh, maknanya dia sesuai dengan uh, susu itu. Mm -hmm. uh, jika baby mengalaminya, bermakna dia tidak sesuai dengan susu yang uh, formula itu. Ya. Yeah. Okey, ha. jadi boleh tahulah seawal daripada kita bagi tu. Yes, yeah, seawal dan. Hmm. Sebab itu kita kalau ibu itu memang benar baca susu molek galakkan ibu tu membeli susu formula yang uh, uh, dari lahir hingga 6 hmm. bulan uh, kena bacalah dekat konten tu dan dengan uh, tin yang kecil dahulu untuk permulaan. Mm hmm, okey. Baik, uh, maknanya kalau kita tengok keadaan tak sesuai, kita boleh cuba dan cuba lagi Aa, lah. tak ada masalah ya. Yeah. Ya, jika mm -hmm. bayi ya, yeah. kalau mm -hmm. bayi tu mengalami uh, muntah atau cirit-birit mm -hmm. atau kembung, sakit perut, mm -hmm. so maknanya dia tak lah dengan susu itu. Mm -hmm. mm. Baik kita ah. nak terus ke Puan Suzita. Uh, bila sebut pasal make artis tadi, tadi saya terlupa nak puji cantik patut ada make cantik meletup orangnya kan dengan tek lalat yang manis gitu kan. Okey baik saya nak tanya alah, uh, alah, pada alah. Puan Suzita. Susu formula ni agak ya. susah untuk dihadam bagi sesetengah bayi kan. Jadi bagi pendapat Puan Suzita ya. sendiri bagaimana? Okey bagi pendapat saya susu botol ni ataupun susu formula ni memang realitinya memang betul. Dia agak hmm. uh, agak berat untuk diterima oleh bayi. Um, lepas tu dia mempunyai apa kadang-kadang uh, dengan susu formula ni juga dia ada taruh macam ini ada taruh ini hasil ini nak tar, nak nak tarik perhatian orang kan. Hmm. So dia tarik perhatian. Okey kalau minum susu ni nanti badan anak comel dah orang kata macam uh, macam kucing mengkun pula dah kan. Jadi <laughs> Uh, dengan uh, kata iklan-iklan tu yang menyebabkan kadang-kadang orang tertarik untuk beli susu yang ini lebih mahal, hmm. lebih banyak lagi nutrisi dia. Hmm. Yang mana sebenarnya susu-susu yang lebih lebih orang kata banyak kandungan yang nutrisi-nutrisi itu boleh mengakibatkan lebih uh, kepada cerit berit. Ataupun sembelit. Lepas tu muncul bintik-bintik, uh, orang kata ruam-ruam pada bayi sebab allergic pada bahan-bahan uh, yang diletakkan dalam tu semua. Hmm. Uh, lepas tu kerap muntah. Lepas tu bila kadang-kadang uh, penyusuan tu cara penyusuan tu kadang-kadang terlalu uh, tak mengikut. Uh, contohlah bayi yang baru baru uh, lahir ni, uh, okey pertama sekali minggu pertama kena ada berapa ounce. Uh, so uh, next kalau dia dah naik lagi umur dia so penambahan susu tu makin berperingkat berperingkat lepas tu kadang-kadang cara penyusuan uh, formula tu kadang-kadang kita tak sama macam uh, penyusuan susu uh, badan tu sendiri yang mana uh, penyusuan susu badan tu kan dia pengeluaran dia uh, di, uh, mengikut pada kehendak bayi sendiri manakala pula susu uh, susu formula ataupun susu botol dia adalah mengikut pada uh, bila sedut saja dia akan keluar dengan banyak. Jadi apa yang penting uh, ibu memastikan uh, yang mana penyusuan tu uh, mestilah mengikut, uh, betah, betah, jangan bagi orang kata kalau katulah awal-awal lagi. Oh, uh, saya rasa ni satu uh, dua, ounce, uh, dua ounce ni tak cukup, dua ml ni tak cukup. Uh, kena taruh lebih so bagi baby kenyang. Ada juga orang kata kadang-kadang uh, inilah. Orang-orang yang kata mak-mak dia sendiri kan kadang-kadang bagi kita tanpa kita tahulah dia bagi uh, nester. Dia campurkan dengan susu sebab dia kata uh, ini tak kenyang ni bagi susu ini tak kenyang. Jadi cukupkan lagi tambah lagi dengan susu nester boleh mak, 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 yang mana uh, baby tu kata akan mengalami sembelit yang mana injak dia kan masih uh, kata lemah lagi tak kuat boleh mengakibatkan usus bayi itu sendiri akan menjadi rosak. Mm -hmm. Ya, sebab perut bayi yeah. macam doktor kata pun kecil aje kan. Kalau dah semua benda yeah, nak dimasukkan, juga. Lah, payah juga tu kan. Baik, Dinas. Uh, sebagai seorang selebriti, uh, kita serupalah yeah. memang kerja kita tak tentu masa kita kerja round the clock berpusing aja kan timing tu kan kita pun kadang kadang macam doktor juga hmm. on call hello kan <laughs> jadi kan kita yes, ni nak betul. Ah, kita nak pastikan bekalan susu pada anak kita ni bagaimana adakah dia cukup atau tidak macam dinas sendiri adakah dinas juga bagi susu formula pada anak oh tak ada alhamdulillah tak pernah hmm. um, bukan bukan apa sebab dinas tahu I am capable of providing the milk untuk baby. So anak pertama dinas alhamdulillah sampai 2 tahun. Mm -hmm. uh, anak kedua ketiga uh, setahun. Because dia a boys, dia gigit itu masalah I juga hari tu. <laughs> Tapi apa yang dinas buat hari tu exclusive pumping sebab kita nak bagi juga kan. Mm -hmm. So dinas bagi sebanyak yang boleh lah. Tapi em um, se elok-eloknya kan 6 bulan kan. Jadi uh, Dinas memang pastikan memang fully breastfeed for the first six months supaya mm. diorang diorang sihat kan. Mm. Uh, dan pada waktu yang sama um, Dinas akan pump dan pump dan pump sebab dia tahu Dinas akan kerja start kerja lepas lepas habis pantang terus kerja. Mm. So Dinas memang pretty much a workaholic. So I pump all the time dan I akan invest in a, the best pump in the market lah. So, dan sambil bawa kereta pun pump ni. Ke mana saja jenis pam. Sebelum meeting pam. Dekat bilik meeting pun pam. Ha. So sampai kadang-kadang kan bunyi bunyi table tu kok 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 tau. <laughs> Tapi I tak kisah. Sebab apa? Satu so, dia orang memang tahu memang Dinas ni uh, basically I was a uh, uh kilang penyus uh, kilang produce susu lah. Sampai kena beli fridge untuk letak susu-susu Dinas. Hmm. Sebab memang my husband pun dah pening kepala banyak sangat tak boleh dah ni nak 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 ambil ayam pun dah tak tahu mana dah. <laughs> <laughs> Semua susu je kan. <laughs> ada special kan? Ada special kat situ kan? Ada special. tapi, ada special. Uh, memang memang susu susu punya punya fridge. Hmm. Okay. Tapi macam uh, Dinas, uh, Dinas memang uh, eksklusif. Sama macam Haizah sampai 2 tahun. Lepas tu uh, kita mm. campur juga bila dah bekerja kan. nya Haizah tak tapi, pernah... Uh, Aiza tak pernah ada pengalaman ya yeah? Bagi fresh milk lah lepas tu Ha ah, Aiza tapi Aiza tak ada pengalaman hmm. yang pam susu tu sebab memang tak pandai <laughs> Sebab kita menyanyi, wow. ah ha, kita menyanyi kita boleh bawa anak kita pergi mana-mana tau. Kadang-kadang time nak tunggu dekat apa dekat stage ah ha, contoh Datuk Awi tengah nyanyi. Kita artis ada belakang ada ramai lagi ni. Anak saya pegang, tengok aja ada time kita pergi belakang susukan dulu. Maksudnya ada masa. Cuma nya pengalaman nak pam tu tak ada. Tapi ada soalan berkenaan dengan pam ni ah uh, namanya Ivan dia hantar dekat uh, Facebook okay. Dia kata kalau kita simpan susu ibu dan jadikan stok dalam deep freezer berapa lama waktu sebetulnya susu tu boleh bertahan tanpa merosakkan nutrisi. Mungkin uh, uh, puan kita boleh jawab. Silakan. Dari uh, laktasi ni pakai laktasi kita silakan. Ha ah. Oh. Uh. Okay. Uh, kalau deep freeze kita Aisha. boleh simpan selama 6 bulan lah. Hmm. 6 bulan. 6 bulan boleh tahan eh pun yeah. dalam dalam freeze. Iya. Yeah. Uh, dalam deep freeze lah yang betul-betul uh, deep lah beku punya. Uh -huh. uh. Tapi memang okay. confirm susu bayi memang tak akan rosak kalau kita simpan. Yeah, tak. Dia dia tak akan tercemar uh, unless kita taruh di bawah matahari ataupun yang kena cahaya baru uh -huh. dia akan rosak. Kalau tidak dia tak akan rosak. Okey, baik. Seterusnya kita akan terus ke uh, doktor. Susu ibu ni ada apa nutrisi semula jadi kan doktor? Tapi kita nak tahu betul ke bayi yang menyusu dengan ibunya ni tak perlu divaksin. Boleh maknanya dia bebas daripada segala penyakit. Mitos. Itu <laughs> jawapan <laughs> pendiri. Okey. Okey, faham? Mitos so, dah. Memang, Memang kita tahu susu ibu ni um, ada antibodi ya yang hmm. disampaikan kepada anak. So kita tahu dari segi kajian kalau kita eksklusif breastfeeding dia akan mengurangkan jangkitan pernafasan, paru-paru hmm. baby semua up to 72% eh. Ah uh, kalau kita eksklusif breastfeeding, hmm. mengurangkan jangkitan telinga uh, dan kerongkong, kurangkan masalah asma, eczema, alahan pada kulit. Jangka masa panjang dia kurangkan diabetes, kurang kan risiko mendapat leukemia, kurangkan risiko obesiti kurangkan risiko sakit jantung. Tapi bukan semua penyakit. vaksinasi ni kita beri dan kalau kita ikut jadual setiap negara lain jadual dia sebab dia mengikut penyakit apa yang prevalent atau insiden yang tinggi setiap negara. So kalau macam TB ya, kita bagi bagi BCG. TB is not protected melalui penyusuan ibu. Hepatitis B eh uh, batuk kokol meningitis semua tu tak di oleh susu ibu. So walaupun exclusive breastfeeding, yes, kita dapat uh, bayi akan dapat banyak protection dari uh, beberapa penyakit, hmm. kurangkan risiko ni apa sudden infant death syndrome ya bayi about 70% juga ya exclusive breastfeeding ni. Jadi um, apa nama ni uh, memang banyak khasiat dia tapi vaksinasi kena juga. Hmm. Itulah so, kalau ada yang menolak dia. Ah. Nanti saya masukkan dalam perang 2 2.0. <laughs> Maknanya uh, adalah penyakit-penyakit yang perlu kita ambil vaksin juga untuk mencegah dan mengelakkan diri kita daripada terkena penyakit tersebut. Ya. Tadi tadi masa Dina silang sekejap tadi nak tanya, Dina sendiri pernah tak ambil bel booster untuk menambahkan lagi uh, apa ni produce susu ibu tu? Ambil. I Ah, uh, segala booster yang ada dalam market tu semua memang Dinas ambil. Sebab apa? Um, I, uh, tak ada, tak ada apa pun. Tak, there's no harm pun kalau kita ambil benda-benda ni. Tak ada apa-apa um, Eh? Sebab, tak ada tak ada apa-apa efek. Um, dan se sebenarnya kalau benda tu jadi ke tak jadi ke because kita kan as manusia bila kita ambil sesuatu suplemen tu at the same time we are telling our head, our brain Oh, susu aku akan banyak besok dan putih. Suci susunya besok ataupun kejap lagi pam lepas beberapa jam. So it's like sebenarnya sometimes maybe bukan produk tu yang membuatkan benda tu banyak ataupun benda benda tu nampak putih. Tapi because we just eating something and telling our brain, "Oh, benda ni sebab aku makan minyak booster tadi." So itulah trick yang I buat kat diri sendiri lah. So takde mendatangkan apa um, I mean, it's up to you lah. As a mother, you would know your body. Um, mm -hmm. kalau you rasa macam benda ni akan membantu, makanlah. Tapi I rasa macam tak, tak ada tak ada salah kot. Ya, kalau nak makan. Asalkan kita dapat apa ni pemilihan milk booster yang betul kan dan bersesuaian hmm. tak ada mendatangkan kemudaratan pada kita kan. Baik, hmm. pada puan Suzita, uh, makanan semasa pantang ni kalau Cakap pasal confinement ni. Orang-orang ha, yang memang tira mengurut ha, ni yang kan. Yang ni pun yang nak tahu. Ah, kan. Kita pun nak tahu ni. Kita yang dah tak pantang oh. ni pun. Nak berpantang juga kan. <laughs> Jadi nak nak tanya. Kalau ada makanan-makanan tu. Memberi yeah. efek kepada penghasilan susu ibu. Maklumlah. Bila pantang ni. Itu tak boleh makan. Ini tak boleh makan. Padahal hmm. benda tu lah. Yang boleh bagi susu banyak. Macam mana Puan? Okey. Okay. Makanan semasa uh, berpantang. Ada memberi efek. Sama ada Positif ataupun negatif hmm. Yang positif dia kalau kita Cukup ambil uh, waktu dia Masa nak, uh, masa, waktu makan dia Tetap, kita contoh kita ambil Kalau pagi kita ambil oats ke Kita cukup ada dengan Kurma dia, uh, dia, dengan Ada madu dia, dengan ada Susu dia, hmm. dengan ada Milk dia, so dia akan Menjadi salah satu pemakanan yang Betul-betul uh, sihat um, Yang nutrisi yang bagus, maknanya Positif lah, hmm. tapi kadang-kadang ada juga makanan-makanan yang macam contoh halia pada peringkat awal biasanya confinement uh, macam orang um, berpantang lah. Biasanya orang dulu-dulu dia ada bagi halia, lada hitam. Lepas hmm. tu kadang-kadang ada yang orang uh, kata uh, kunyit yang terlalu banyak yang mengakibatkan uh, baby tu akan naik uh, jaundis walaupun darah dia darah AB ke sedangkan darah O kalau memang kat darah O plus ke uh, jaundis dia memang orang uh, kata memang sangat-sangat uh, orang kata memang akan dapat jugalah tapi dar, uh, darah dia darah, darah AB ke darah ini ke sepatutnya uh, nak nak dapat uh, untuk jaundis tu agak Susah sikit lah. Hmm. tapi bila pemakanan ni tak dijaga kadang-kadang ada ibu kata oh anak saya anak aa, nanti anak menantu saya ni kena makan aa, dia beri hitam ni kalau tak nanti lada hitam ni boleh aa, kalau tak nanti badan dia sejuk badan dia bentan aa, tak cukup orang kata nanti kang orang kata bila dah lepas berpantang nanti sakit-sakit sakit kan tapi memang dasaranan doktor sendiri biasanya kita akan amalkan jangan Okey tak boleh uh, masa peringkat uh, seminggu pertama, dua, uh, dua minggu pertama kita tak akan bagilah benda-benda uh, yang uh, terlalu banyak macam labi hitam halia ni semua. Mm -hmm. Yang mana kita takut nanti kang uh, ibu sihat tapi bayi tak sihat. Mm -hmm. uh, boleh mengakibatkan jaundisi yang tinggi, dia takut nanti darah kena tukar bila dah bacaan tinggi. Ada uh, jadi masalah pula pada bayi itu sendiri. Yeah. Uh, tapi uh, untuk kita biasanya kita sarankan untuk ibu-ibu ambil sayur-sayuran yang sihat, sayur-sayuran hijau, hmm. buah-buahan macam buah um, orange yang ada kandungan vitamin C. Lepas tu air sangkuit biasanya untuk orang yang sihir. Hmm. Uh, lepas tu sayur-sayuran hijau. Lepas tu oats untuk penambah susu, uh, uh, kekacang walnut tu semua untuk nutrisi-nutrisi uh, bayi yang untuk uh, sihat dan pembesaran dia yang orang kata baiklah. -hmm. -mm. Asalkan semua pemakanan tu mengandungi nutrisi yang cukup yeah. lah kan. Okey kita teruskan dengan Puan Aisyah kita. Uh, berkenaan dengan susu formula, kita faham. Okey, untuk semua, Dinas, Doktor, Puan Su. Uh, kalau kita tengok sekarang ni kan adalah di antara yang ibu-ibu yang memang... Macam Dinas kata, lahir je anak, tak nak bagi susu badan. Sorry. I nak jaga. So, don't touch. Lah. Ha. Contoh macam tu kan. Jadi, dia akan terus bagi susu badan. Tapi, bagaimana kita nak membantulah. Contoh lah, kalau dia kata tak nak langsung lah bagi. Kita nak membantu ibu-ibu ni mencari susu formula yang bagus untuk bayi. Adakah benar lagi mahal susu tu, lagi bagus? Murah macam susu je. Okey seperti yang kita tahu susu ibu adalah yang terbaik buat ibu dan bayi. Okey berkaitan dengan susu formula, hmm. susu formula semuanya uh, sama saja dia punya kandungan nutrisi. Hmm. Tapi dia bergantung kesesuaian atau uh, apa uh, keserasian bayi itu untuk menerimanya. Ha. Hmm. Uh. Itu sangat pentinglah jika susu itu mendatangkan alahan seperti kloraceous, uh, muntah, sembelit, maknanya susu yang mahal pun tak semestinya bersesuai dengan bayi itu. Mm hmm. Maknanya ha. yang mahal tak semestinya lah, eh. Ya, yeah, yang mahal tak semestinya ma ma bagus. Hmm, kandungan dia tu kita dah tahulah bagaimana. Baik Dinas, yeah. Dinas bila bila sebut pasal uh, berhenti susu ibu beri kita beri susu ibu pada anak ni kita nak stop kan. Bagaimana kita nak tahu yang anak kita ni dah macam okey kita dah tak nak dah susu ibu. Kita dah, dah tahu dah. Dia pun kita dah boleh baca dah limit dia sampai di situ. Mungkin Dinas ada pengalaman kan? pengalaman dinas tak ada memang kita kena kita kena apa ni kena win off uh, slowly sebab uh, masa Kaira dulu sebab ada pregnant lagi sekali hmm. kan So, I duk buat tandem nursing for a while jugalah sebab dia tak nak lepas. Macam-macam, I -macam, letak lah. I letak kopi lah, apa lah lagi. Macam, hmm, sedap, Mami. Hmm, dah, dah. Ah, dia tak tolak langsung. Orang dulu-dulu kata, so letak jadang, bagi pahit segera. lah, macam-macam. Lah. Hmm. Hmm. Dia tak ubat gigi lah Apalah apalah So last last Dia faham-faham sendiri uh -huh. So dia dah win off Tapi untuk my two sons tu Sebab setahun kan So dia orang tak, tak Ni sangat So dia orang tak pasti sangat So masa tu Dia just start uh, Bagi um, Fresh milk je Oh. Uh, lepas tu diorang dah okay. Uh -huh. Okay. So, okay. Not even the formula milk tau. Just normal fresh milk. Hmm. Tu cara dinas mengendalilah untuk anak-anak yang untuk stop slowly hmm. ya daripada menyusu kan. Ha, tapi tapi dengan... kita kena pastikan dia makan, pemakanan dia kena memang betul-betul seimbang dan betul-betul berkhasiat. Hmm. Ah ha, daripada itu sebenarnya tak nak bagi formula milk pun tak apa sebenarnya. Hmm. Sebab dia dah dapat nutrisi daripada benda-benda yang dimakan. Okey. Hmm. maknanya ni kena kena tahulah bagaimana nak ala kita ibu tahulah nak baca nak kita macam mana kan. Hmm. Okey. Hmm. Ah ha, Dr Fida, kalau faktor kesihatan seorang ibu tu tak mengizinkan, lepas tu dia nak bagi susu badan tak boleh, kan? Mungkin bu bu doktor boleh advise adakah boleh dia terus keluar-keluar keluar je baby terus bagi susu formula? Okay, um, apa ni uh, faktor kesihatan ni ada macam-macam lah memang ada pesakit yang kita kata tak boleh atau tak sesuai um, untuk beri susu ibu contohnya hmm. um, uh, yang penyakit yang mungkin boleh dijangkiti kepada baby ya hmm. uh, yang tu memang doktor kata tak boleh susu ibu ke air uh, tu nak buat macam manalah terpaksalah um, cari alternatif ya tapi uh, itulah soalan saya kenapa tak mampulah sebab most ibu macam puan Aisyah akan kata tadi susu ni akan ada kecuali memang ada uh, perkara yang tak dapat nak dielakkan sangat eh macam hmm. penyakit ke ataupun ada satu sindrom kita panggil Sheehan syndrome di mana am um, berlaku pendarahan yang banyak semasa kelahiran blood pressure jatuh terlalu banyak dirosakkan hmm. pituitary jadi ibu tidak dapat menghasilkan uh, susu langsung ada hmm. uh, yang macam tu kita tak ada Um, cara lain tak ada masalah boleh terus ke susu formula kalau hmm. perlu yeah. tapi kita usaha dululah ah uh, hmm. apa-apa pun kita usaha dulu melainkan ada faktor yang dapat dielakkan dan um, cara untuk kita memastikan ibu dapat menyusu tu kita, satu kita perkenalkan susu ibu tu secepat mungkin kepada baby hmm. uh, rooming in eh? Kita perkenalkan susu ibu secepat mungkin kepada baby Make sure exclusive breastfeeding Jangan uh, perkenalkan puting ya dengan botol kepada baby Because kalau tak, baby akan dapat nipple confusion kita panggil ah. Dia dah seronok, so, botol ni dia tak payah hisap Susu tu keluar je Whereas dengan puting atau nipple ibu Baby kena bekerja sikit, mm -hmm. dia kena hisap sikit mm -hmm. Kalau kita perkenalkan terlalu awal, dah Uh, nipple confusion, tak boleh nak menyusu kalau hmm. ibu yang akan balik pada bekerja dan itu sebab dia tak boleh nak menyusu, saya sarankan awal-awal lagi start pump, macam Dinas kata tadi, kena hmm. work hard lah di mana, mana pun kita kena pump sebab jangan dah dekat-dekat nak pergi kerja baru mula pump Memang tak akan cukup susu. Hmm. So baby minum susu banyak kan? So awal-awal lagi kena start pump simpan uh, dengan cara yang betul. Bila usia baby tiga ke empat minggu dah boleh mula perkenalkan botol sehari hmm. sekali dulu tiga, empat hari. Hmm. Lepas tu uh, dua kali sehari untuk 3 empat hari. Um, tapi jangan lebih awal daripada tiga minggu. Takut ada nipple confusion tadi hmm. ya. Dan bila nak perkenalkan tu. Tak boleh mak yang bagi. Sebab baby dia pandai. Dia kata. Eh you're here. Why are you giving me a bottle man? kan <laughs> uh, <laughs> Dan. Ah. Uh... Kena orang lain berhidup, kena masuk bilik lain, tutup pintu Because they are superheroes, dia boleh bau, bau mak dia hmm. ha, Mak ada ni apa bagi botol ni ha, So masuk bilik lain, tutup pintu Orang lain bagi susu-susu, perkenalkan slowly So sebenarnya banyak cara untuk kita bantu kita. Setiap hospital sekarang ada pakar laktasi ya, Macam Puan Aisyah yeah. So kalau ada masalah boleh bincang dengan pakar laktasi Boleh bincang dengan doktor uh, Macam mana kita nak bantu untuk Uh, dapatkan susu ibu ni lah Menghasilkan susu ibu ni Dan beri anak yang terbaik Sebab kita bincang banyak tadi Apa-apa pun susu ibu ni Is superior lah uh, hmm. Daripada susu formula So kalau boleh Kita nak bagi susu um, ibu Tapi macam saya cakap juga tadi In the end fat is best Kalau memang tak boleh bagi susu ibu Then formula pun formula lah Asalkan anak kita sihat yeah. Jadi kat situ ada pilihan tapi keutamaan adalah uh, susu ibu ya tapi kalau okey bila bergentuh tentang uh, seawal kelahiran tu kita kena bagi cepat-cepat doktor kan contoh macam Haiza uh, okey Haiza tanya pada pakar laktasi kita <laughs> poin uh, apa ni uh, Aisyah yang ada dengan kita Haiza nak tanya sebab waktu lahir je baby dia terus dibawa ke NICU ada sedikit uh, lah waktu saya bersalin tu So uh, baby tak tak jumpa dekat ibu kita, dekat saya lah untuk terus menyusu. Tapi kalau yang sebetulnya contoh dia lahir dia tak ada apa-apa masalah. Memang terus kena bagi ke macam mana Puan Aisyah? Uh, biasanya sejurus selepas uh, selepas kelahiran macam puan Haiza punya case uh -huh. doktor terus kebawa ke ICU maybe uh, bayi itu memerlukan uh, pemantauan uh -huh. atau pemeriksaan yang lebih teliti uh -huh. tapi kalau ikutkan uh, kalau baby dengan ibu itu aa uh, tak ada apa-apa masalah, mm -hmm. kita sejurus selepas kelahiran kita akan buat uh, skin to skin di mana kita buat dakapan antara ibu, antara bayi ke dada ibu. Mm -hmm. Kerana untuk 2 jam pertama kelahiran, uh, bayi itu mempunyai refleks sakin yang sangat strong, sangat kuat. Mm -hmm. uh, so bayi itu bila kita buat pelekapan di dada ibu, di mana bayi itu Pandai, dia akan mencari-cari dan dia akan menunjukkan tanda-tanda yang untuk permulaan penyusuan. Mm -hmm. aa, dengan permulaan penyusuan dapatlah aa, menghasilkan susu yang sangat lancar. Okey, seawal so, kelahiran ya? Hmm. Ya yes, seawal kelahiran Okey kita terus soalan kepada Puan Suzita Adakah pengambilan hmm. suplemen diperlukan untuk ibu menghasilkan susu Macam milk booster tu uh, Macam doktor kata tadi Dia lebih Kalau boleh kita nak yang secara semula jadi Dengan pemakanan Bukan pil hmm. Bukan ubat-ubatan kan Macam mana Puan Suzita Okey kalau katalah ibu yang dah memang mempunyai susu yang lancar mm -hmm. Yang banyak rasanya tak perlu kot kita nak ambil supplement Supplement ni biasanya akan diambil untuk yang ibu-ibu uh, yang selepas melahirkan ni Tak ada kelenjar susu dia So dia mendapatkan uh, khidmat nasihat daripada doktor-doktor Untuk mendapatkan supplement yang uh, mewujudkan kelenjar dia Supaya ada susu lebih mm Hmm Uh -huh. aha lepas tu bagi saya a uh, suplemen yang bagus sekali adalah daripada uh, kata natural lah maknanya daripada segi pemakanan yang kita ambil daripada macam yang tadi saya katakan daripada kacang-kacang walnut Daripada sayur-sayuran hmm. yang vitamin C semua adalah daripada buah itu sendiri hmm. Bagi saya kalau katalah macam nak buat jus ke kan Bagi saya jus tu dia dah bertukar kepada gula So better ambil benda yang daripada buah-buahan itu sendiri Yang mana daripada serat-serat buah-buahan itu sendiri Yang mempunyai nutrisi-nutrisi yang bagus untuk uh, pembesaran uh, kata anak Penyampaian uh, nutrisi ke dalam susu tu lebih bagus lagi lah Daripada hmm. kita ambil uh, jus yang mana uh, Daripada orange kita buat tu kan uh, So tak bagus lah mananya Dia lebih, lebih kepada gula hmm. uh, Lepas tu milk booster ni salah satu orang kata uh, Membantu untuk memekatkan susu uh, Membanyakkan susu Bagi saya kalau katalah nak banyak susu ke Ini tip saya lah kan Uh, kalau ada orang kata ambil lah, minum banyak air air masak. Tapi bagi saya lah, bila uh, bila bapuan Haiza biasa ada pernah minum air panas kan? Ha. So bila kita minum air panas, air betul-betul panas kita akan menghasilkan peluh yang lebih banyak daripada badan kita kita akan rasa warm dia rasa macam oh panas badan saya lebih panas mm -hmm. so lebih baik saya sarankan untuk ibu-ibu kalau nak banyak lagi air susu minum air yang betul-betul panas macam contoh buat air holix ke ataupun air susu ke yang betul-betul panas supaya kita akan rasa uh, daripada uh, kata daripada saluran-saluran susu tu mm -hmm. dia akan rasa orang kata tertarik-tarik macam berdenyut-denyut dia akan tarik macam keluar juga susu tu macam peluh. Oh. Uh, bagi saya minum air yang betul-betul panas adalah air yang lebih bagus lagi. Yeah. Uh, untuk lagi dia memperbanyakkan. Maknanya awal dia bersalin, macam saya saya dulu selepas saya bersalin on on, on, on nurse doktor dia bagi saya air milu yang betul-betul panas supaya dia merangsang lagi pengeluaran susu pada uh, awal tu lagi bagus. Mm -hmm. Tapi itulah kalau kita dengar daripada orang yang memang pakar dalam urut-mengurut ni. Dalam pantang air sejuk memang tak boleh langsung. Air panas tu sangat bagus. Ya, Dan Alhamdulillah lah kita dapat mengekalkan minum air suam, air panas sampai sekarang. Air sejuk tu sangat-sangat sikit. Sebab benda yang sangat bagus. Okey ya. saya nak pergi ke doktor sekarang ni. Doktor kita ada dapat satu soalan daripada Facebook aa, kepada Doktor Afidah. Katanya bagaimana Doktor? Jika seorang ibu telah pun disuntik uh, untuk COVID-19 punya vaksin selesai ini, adakah ada side effect kepada susu juga bayi tersebut? Okey sekarang ni um, apa ibu-ibu uh, yang sedang menyusu atau mengandung diberi pilihanlah sama ada untuk mengambil covid uh, injection atau tidak. Mm -hmm. Um dari segi definisi tu saya tak boleh nak bagi tahu lah sebab kita tak ada lagi uji kaji pada ibu mengandung dan ibu menyusu mm -hmm. apa effectkan covid 19 ni terhadap mereka. Yeah. But um, in the end it's um apa ni orang kata uh, a balance lah Uh, kalau uh, contohnya macam rakan-rakan saya yang bertugas sebagai doktor Walaupun hamil, they tend to uh, take the injection atau um, vaksinasi itu Sebab risiko dapat COVID dengan being a frontliner is bigger uh, mm. So um, saya tak boleh jawab Macam saya kata, um, because kita tak ada kajian yang kata you know Sama so ada ada efek atau tidak mm. Bergantung kepada uh, pilihan um ibu tersebut sendirilah ah hmm. uh, setakat ni macam rakan-rakan uh, saya yang menyusu pun masih menyusu lagilah tak ada masalah apa-apa. Mm -hmm. Sebab kalau dari segi ubatan pun sebenarnya kita ubat-ubatan sama dengan ubat semasa, ambil ubat semasa hamil, kita ada kategori-kategori lah. Sama ada kategori A, B, C, D dan X lah. X ni maknanya ubat tu memang kita tahu ada kajian menunjukkan ianya boleh menyebabkan masalah kepada bayi. Kalau A ni maksudnya ada kajian menunjukkan Memang selamat digunakan untuk bayi. So uh, kemudian BCD ni ada kajian terhadap haiwan mm. atau uh, ada masalah atau tiada kajian langsung. So sekarang ni vaksin COVID ni tak ada kajian lah pada ibu hamil dan ibu mengandung. Jadi dari segi definasi kalau ianya um, lebih bagus untuk diterima mm. untuk mengelakkan uh, masalah yang lebih besar dan kita berilah. Mm. Uh. Baik, kita dah jawab pelbagai soalan kepada yang memberikan soalan di Facebook... Kul cool FM secara live dan doktor dan semua tetamu-tamu kita dah jawab. Tapi uh, nampak gayanya kalau kita nak bincang panjang lagi kalau nak tanya kepada semua tetamu tentang susu formula, tentang susu ibu tu sendiri kan. Uh, nampak gayanya kita dah sampai ke penghujung sekarang ni untuk webinar Cool. Tapi sebelum kita menutup, kita wrap up webinar Cool ni mungkin ada sedikit kata-kata nasihat daripada semua panel kita yang ada mungkin pada Puan Aisyah dulu tentang susu ibu versus susu formula silakan Susu ibu seperti mana yang semua tahu di mana uh, di mana kerajaan atau hospital-hospital yang rakan bayi memang menggalakkan semua ibu menyusui anaknya secara eksklusif dari lahir sehingga bayi berumur 6 bulan dan diteruskan sehingga 2 tahun ke atas. Hmm. Okey, susu so, ibu ni sangat baik untuk ibu dan bayi di mana kalau ibu mendapat uh, ibu memberi susu badan di mana uh, ibu tu dapat mengelak daripada barah kat, uh, payudara, ovari, a uh, dapat uh, pengecutan uh, rahim yang apa kecut rahim yang cepat, hmm. tu sangat baguslah. Nah. Dan untuk bayi pula dia mempunyai antibodi yang sangat kuat. Ya. Yeah. Ha. Baik dan untuk Dinas pula mungkin ada kata-kata semangat untuk ibu-ibu yang langsung tak nak bagi anak mereka menyusu badan. Dinas simple je. Jangan stres. Jangan stres. Um, tak semestinya kita um, tak menyusukan. Let's say kan bagi mereka yang tak boleh nak menyusukan anak mereka ni. Disebabkan bukan sengaja tapi memang um, memang tak ada susu. Don't think that you are less of a mother because you are still a mother because you just gave birth. You baru je melahirkan anak you. So you masih lagi ibu kepada uh, anak itu dan you are still uh, powerful lah. Kiranya -kira super powerful lah sebab mm -hmm. you dah dapat melahirkan anak kan. Mm -hmm. Tapi don't stress yourself. Just target 6 bulan. Macam certain certain uh, certain ibu kat luar sana tu dia like macam over sangat um dia uh, oh, like nak over achieve sangat sampai tak kesampaian. Yeah. So The number one key, jangan stress. Mm -hmm. Buat apa yang boleh. Baik. Sebaik mungkin. Mm -hmm. Then, um, you just have to be positive dan do a lot of research dan tu je. Jangan stress. Mm -hmm. Baik, sebelum kita ke doktor sedikit kata-kata daripada Puan Suzita. Silakan Puan. Okay, bagi saya tips saya untuk ibu tak kiralah kalau katalah dia dapat menyusukan bayi. Um, yang cara untuk penyusuan bayi itu sebenarnya dengan memandang bayi dapat mengeratkan lagi kasih sayang, dapat merapatkan lagi hubungan antara ibu dan bayi. Alah untuk uh, kata bila menyusun dengan uh, menyusukan bayi itu uh, secara breastfeed tu dapat mengecutkan rahim lagi. Dan yang paling penting walaupun dia menyusukan botol ataupun susu formula sebenarnya Uh, bila kita menyusukan bayi itu sebenarnya dapat mengurangkan penyakit muroyan. Stres hmm. lah akibat uh, daripada kita kadang-kadang banyak berfikir tentang yang uh, tidak sepatutnya yang kita fikirkan sebenarnya hmm. So itulah bayi supaya mengurangkan stres dan dapat mengeratkan hubungan antara anak dan ibu tu lebih uh, bagus Dan uh, terbaik sekali hmm. Baik dan akhir kata daripada so Dr saja. Fida Suhana silakan sebagai pegawai perubatan ONG ni silakan doktor. Uh, so tadi kita semua dah bincang semua orang beri kata yang sama lah. yang susu ibu ni adalah the best lah breast yeah. milk is best ya. Yeah? Dan yeah. jadi kita sebagai ibu kita nak beri yang terbaik kepada anak-anak kita kita mm. usaha. Akan tetapi fat is best juga. So kalau betul ada masalah perlu diberi formula tak apa ya yeah? tak ada masalah. Jadi kepada semua orang di sekeliling ibu tu bagi kepada ibu. Kita support ibu, kita bantu sokong ibu untuk beri susu ibu. Hmm. Tapi kalau kita nampak ada ibu yang memberi susu formula jangan kita kecam pula. Yeah. Uh, because ada ya uh, klien yang datang dengan postnatal depression lah, uh, depresi, kemurungan sebab orang semua kecam dia bagi susu ibu. Sebab so kita tak tahu apa yang ibu tu susu sedang lalui. Ya. Hmm. So, best milk is best but Fat is best kalau perlu susu formula tak mengapa ada masalah jumpa doktor jumpa pakar laktasi jumpa rakan-rakan ada yang banyak ilmu macam puan Suzina di Dinas boleh bertanya eh um, dan apa ni don't be alone in your struggle lah gitu yeah, right? dan insyaallah mungkin memudahkan semua mm -hmm. Tu dia kata-kata hebat daripada semua panel-panel kita. Sekali lagi terima kasih kepada Dinas Mokhtar, Puan Suzita binti Wirjon, Dr. Afida Sohana dan juga Puan Aisyah Ismail. Ini semua pakar-pakar yang boleh berkongsi dengan kita berkenaan dengan susu ibu versus susu formula. Sekali lagi macam doktor kata, yang paling penting dia nak bagi susu apa pun sokongan itu sangat penting ya. Dan kita nak pesan kepada semua yang menonton sekarang ini, jangan lupa anda boleh saksikan semula webinar cool ini di YouTube TV pada 25 Mac nanti dan juga nantikan webinar cool kami yang seterusnya berlangsung pada 25 Mac 2021 bermula jam 12:30 hari dengan topik Bankrupt Jatuh Muflis Di usia muda Aha. Itu pun antara Topik yang sangat-sangat Hebat untuk Kita kongsikan kepada penonton Dan sekali lagi Jangan lupa Untuk dengarkan Kul uh, cool FM pada Bila-bila masa saja Melalui aplikasi kami Di telefon pintar anda Di pelbagai Platform digital YouTube Kul cool TV Dan sebagainya Okey sekali lagi Terima kasih kepada Semua panel kita Kepada semua penonton Dan tahniah kepada Semua pemenang InsyaAllah Kita jumpa lagi Assalamualaikum Di webinar Cool bersama dengan Haiza. Jumpa lagi. Muflis di usia muda bukanlah satu isu yang baru di negara kita. Secara puratanya, kebanyakan rakyat Malaysia yang berhadapan dengan muflis ini adalah dari golongan muda. Apakah punca dan bagaimana dengan solusinya? Ikuti kami dalam perbincangan mengenai bankrupt Muflis di usia muda di webinar Cool pada 25 Mac 2021 bersama dengan tetamu-tetamu yang hebat. Datuk Seri Dr. Hajar Vida, pengasas kosmetik Nama Malaysia. Encik Muhammad Fauzi Muridan, pengarah eksekutif dan ketua negara perbankan Islam UOB Malaysia. Puan Ita Izwati binti Ibrahim, pegawai insolvensi kanan bahagian keberangkapan Jabatan Insolvensi Malaysia. Nirmala Supramaniam, Ketua Jabatan Pendidikan Kewangan Isi Rumah AKPK. Klik like dan juga follow Facebook page Cool FM sekarang untuk mengikuti webinar Cool. Mudah dan pantas. Dan anda berpeluang untuk memenangi wang tunai daripada Cool FM. Eksklusif di Cool FM.